Coba ya. Bawah. Bawah sini, bawah sini, bawah sini. Tima, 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 tima. Tiga lagi. Tapi dah ada loadout tu. Kita boleh hold. Eh, Ahmed, dekat memang mati dah dia ni. Kau punya dibuka. Tadi kalau dah tu, Allah. Eh. Aku dah ada. Oh, dia dah sampai, dia dah sampai. Tak, dah sampai. Ah, buka. Aku dah sampai. Splash, good kill. Aku break satu tau. Belakang. Dia buat apa tu? Belakang. Aku tak boleh ama. Dekat kereta. I'll sleep when I'm dead. Yeah. Woo!